Sukan, menjelang seminggu sebelum jelajah berbasikal Letu di Langkawi berstatus hos 2.0 memulakan kayuhannya pada 6 April depan, Petroleum Nasional Berhad Petronas tampil selaku penaja utama mengikat kerjasama dalam tempoh 3 tahun sehingga tahun 2021. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman merakamkan penghargaan tertinggi kepada Petronas di atas kesediaan menjadi penaja utama eksklusif LTDL 2019-2021. Ini saya rasa sangat penting, khususnya apabila kita nak naikkan lagi status Litu di Langkawi, dan dengan Petronas menampilkan diri sebagai penaja utama, title sponsor. Ini sangat mustahak, bukan hanya kerana ini akan membantu kita untuk mengembalikan zaman kegemilangan Litu di Langkawi, tapi pada masa yang sama dapat memastikan bahawa lebih banyak big corporate sponsors bersama untuk membudayakan sukan berbasikal di Malaysia. Kalau kita... Sebanyak 22 pasukan dari kelompok pasukan jelajah dunia, pro-benua, benua dan pasukan kebangsaan akan beraksi pada perlumbaan yang dipertanggungjawabkan kepada Human Voyage Sendirian Berhad. Perlumbaan 8 peringkat ini meliputi jarak 1,234 km akan bermula secara rasmi peringkat pertamanya di perkarangan Menara Berkembar Petronas KLCC Kuala Lumpur, Kedataran Tampin Negeri Sembilan pada 6 April depan. Sebelum ini, Petronas merupakan antara rakan penaja tradisi LTDL paling lama sejak 1997. Selaku penaja utama, Petronas memainkan peranan penting dalam memastikan penggunaan bahan api logistik LTDL dalam keadaan sempurna, termasuk kenderaan pasukan keselamatan, pelumba, pegawai, pihak media, cavalcade dan keseluruhan konvoi sepanjang 8 hari perlumbaan. Peminat sukan di Malaysia boleh mengikuti siaran langsung perlumbaan selama 90 minit dan rangkuman harian selama 30 minit di saluran RTM. Kembalinya Langkawi ke dalam kalender laluan perlumbaan jelajah berbasikal terbesar di Asia Tenggara, Letu di Langkawi 2019 pastinya merupakan satu perkabaran gembira buat penduduk Tanah Masuri. Selepas tahun 2015, penduduk Langkawi kini kembali berpeluang merasai sendiri bahang kehangatan perlumbaan secara langsung. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melihat penganjuran LTDL 2019 yang berakhir di Pulau Langkawi mampu memberi impak yang lebih baik selepas diketepikan selama lebih 5 tahun. Malah impian ini disuarakan sendiri Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mahukan perlumbaan berstatus 2HC diadakan di Langkawi. Pada masa yang sama, pada hari ini kita kena ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Petronas kerana jadi penaja utama or title sponsor for Litu di Langkawi 2019. Petronas dah memang bukan saja penggerak utama dalam dunia motorsports, tapi sekarang juga dalam dunia berbasikal. Apabila kita lihat banyak rakyat Malaysia pun telah pun mengambil budaya berbasikal ini secara serius. Tambah sedikit lagi, kehadiran perlumbaan itu selama 2 hari di bumi Langkawi pastinya dinanti-nanti penduduk setempat. Malahan penggemar sukan berbasikal di sekitar pasti datang memberi sokongan bukan sahaja kepada pasukan yang bertanding tetapi pelumba-pelumba tempatan. Saingan LTDL 2019 melibatkan 22 pasukan termasuk 3 wakil Malaysia, Terengganu Cycling, TSG, Sapura Cycling dan skuad kebangsaan. Perlumbaan melibatkan 8 peringkat dijadual bermula dari Kuala Lumpur dan tamat di Langkawi.